Eh, ajalah nak astronot warna apa? Wow. Astronot warna merah. Warna merah. Okey, jom kita mula. Pulaan kemudian. Apa dia? Akan. Akan makan. Hanya. Anak. Hey. Anak. Makan. Mak. Mak. Anak mak. Anak. Anak. Anak mak. Okey, anak mak Hey, masih ada dua. kurang. Nak naik roket tak? Habis sudah. Nah. Nak tak nak? Nah. Okey, terus baca. Terus baca. Masak. Masak cicak. Iyo, cicak. Masak cicak. Ah, dua kotak. Ya, Alah, cicak. perkataan je. Bukannya betul-betul ada orang masak masak cicak. Okey, seterusnya. Baza. Bazar apa? Nak pergi bazar ke? Badak. Badak. Lasak. Ui, badan lasak ke you? Ah, badak lasak. Okey, bagus. Dua kotak. Dua kotak. Okey, seterusnya. Ada lagi tinggal. Ah, apa kan ini? Apa baca? Dengan lamun apa? Kakak. Galak. Kakak galak. Kakak galak. Okey. Apa tu? Galak tu apa? Ada gelak. Gelak tu kan? Galak. Nak tahu tak apa galak tu? Apa? Jom kita Apa? tengok. Apa tu? Jangan BTS. sibukkan gambar tu. BTS apa? Apa galak? Maksudnya ganas, garang. Galak. Galak Emang. maksudnya ganas, garang. Macam you. Macam siapa? Eh, salah. Macam ni. Banyak yang baca. Okay. Ya. Eh, kereta pula. Eh, kereta pula. Hilang bau. Okay, seterusnya. Gajak. Ini Gajak. apa ni? Gagak. Ini bunyi apa? Lawak. Wah. Lawak. Gagak. Gagak. Lawak gagak. Oh, gagak ke? Gagak lawak. Dua kotak lagi. Kenapa ke atas bang? Seterusnya. Kaya. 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 Razak. Razak. Kaya dah betul dah tadi. Belakang sebut apa? Kaya. Tambah tambah bunyi apa belakang? Okey. Kaya.
Lepas tu perkataan kedua. Razak. Razak. Okey. Gayak Hayak Razak. Razak. Dua kotak lagi. Okey, baca ayat ni. Razak. Apa? A. Razak. Apa? Ini bunyi apa? Ada. Ada. Razak. Ada. Kakak. Razak. Ada. Kakak. Okey, bagus. Razak ada kakak. Okey, dua kota. Nak naik roket tak? Hah? Masih Nak naik lama. roket? Okey. Kan tau kalau tak naik rugi tau. Boleh, kan tak nak rugi tau. Wah, baca. Kakak. Razak. Suka. Kakak. Razak. Suka masak. Okey. Kakak Razak suka masak. Bagus. Dua kot naik roket. Yang terakhir. Kalau sekarang satu tidak benar teruskan. Kakak. Kakak suka bantu kakak. Kakak suka bantu kakak suka matu mak. Mazak. Mazak. Masak. Masak. Okey. Kakak suka bantu emak bantu mak masak. Iya. Okey. Ajalah suka bantu ibu masak tak? Ah, sampai tamat. Nah, suka, suka.